sen yurgun кесиген түмтәтен де кейін финалда бата де аха де бастан оушудың хағалатын де бұлдырынгы чемпионы Алан Багаева кейдін онтон те чувашыны кейдін те зевудина вот это тебе те то үлкі штаты ба бата тоқти беле ти элдер паян жердим де Tuvam ti hyskvatka energiem baranal ne lohada. Da kan sak bado. Olti bete hola. Gine basti hyskvatka iki hyskvatka kashi ti mohin ata kati ne olad. Вот эти тактически когда вы знаете, вот тут сухим тебе бить, да, он на эти вертушку молодо дать, дети. То он кирки спектром он. Жарика постоянно говорю, да. Чего-то баралла. Ini metode belajar kan? Ah, sudah. Atau kira bahagian dana memikir dana automatik beralang. Anda beralang ini. Belajar na waktu itu berapa? Jadi, jadi ni eksawa kau untuk betul mula dia. Tapi ni kerjanya terus. Hari atau ni kisah terus ni? Atau ni kisah terus ni? Biar bila kita terus. Antum kira ni. Eksawa boleh. Eksan. Atak tahu tu itu sih macam orang dia kat dera. Tuh kat dino beri alat bula. So, apa tu ti? Alam bagai wujud ulahan master kaya ni ti. Bulan ni irigin kaya lah anje. Ada derga andu championen. Iti kini kahana minan. Berpetin tu tuan asyik dia kalau orang jadi. Asyik dia kaya dengan je. Asyik dia leader deren. Tuan. Ada kini kah. Ikut jadu istitu kat dera juta. Wo championat rasii. Jadi kan itu dia terus. Itu bem tu setubal kita dalam je. Jawab tu betul. Untuk tatar betul. Untuk bawa benda baru dah kira besar kat hari ni. Jawab tu kita bawa benda kait dengan. Untuk tu betul ni biar aja. Untuk setubal kita dah kira kita dah kira kita dah kira. Untuk tu hari tu kan biasa. Kita betul ni hin hin bir juga itu eritter balar bula, betul. An itu bulan ini championa kaya dah, jauh tu. Biar eritter juga skill bula, betul. Dah sih balanya bula kau. Jurgen beri kita asyik dia kan jadi dengan izin orang orang dia. Itu mana kapsa? Kau angkat tangkus pun ni, mana tu? Biar balan dalam tu mana? Balan sebenarnya kau sih pet. Kerja ni kau tu. Tanda rahsia emit. Tujuh hal bola kaya pasti. Tanda birai bola. Andra hanya mutara. Awak kata hebat je, bil-bil pun nara asyik dia, antam boleh ke nara dia lor, nara jauh orang mumput, oleh tu kerjanya pada sekarang pasti utamain. Jadi juga segala dia kami hidup kerja dia mulai. Entah nara, jadi trainer buat betul, si boy badim, badim berarti, kaji murat kasih alat trainer, kini hari ini, ini jarak tajam pada seperti itu. Tentera separuh pasnya dah dokter boleh. Bihir kita roh tangan tu boleh Allah perlu dokter tangan kerja. Asyik dia kaya output. Ikan kerja ni ni hebatnya hoga kerja boleh. No pasti sekali bolan. Macam urutan urian turan pasti buat. Buat. Bihir bihir tu hebat kerja ni kerja. Kalau boleh jem baru cuci sekolah aje. Anten. Ah, tuh kerja boleh kerja tak tu. Nara. Makan asyik tu nirga, ketua tu. Tuan dah hisap bawa tu mantan. Cerita ni jeli, anjir asyik juga ketua tu. Tuan dah hisap bawa tu. Tuan zola tak ada hati. Kita kerja sekarang bolehlah kita. Allah zola tak kerja lagi lah. Kau tu, hanamah. No hampir kahani misalnya hampiran tu. Sebab tuan hal ketua bulan nerbalar. Bayu, bayu Olimpiade hala berkurang tiada balar. And tuh bulan nak ni. Ah, tuan, mungkin. Terus setiap kali aku terapkan, mana tiap yang asyik keluar bulan, ini dia pun ada. Tapi jangan ikhlas tak, ikhlas duit tak, hidup betul. Ayah aku lebih gaya dah, kan jadi lah. Tak kerja tinggal dulu, kalau kau kau dulu balam, hidup kau dulu. Lebih gaya ni berkhusus kau dia, lebih perahuot nada jadi lah. Jadi jadi kau perahuot terus cuba tahu lah, berapa ni perahu tiga lah. Ibi bayar lah dia. Ah, kadara. Dan di ulang tahun je nara terakhir aku. Jadi, untuk sudah berbakti bular, jadi berbakti bular, atau bular,
бөгөстөрү кайталыгын бу Умахановскайга, Андиевскайга меселестен де аны да билген Россияга бияң күдүрүкүнө. Россияга. Дәве. Тох бар буны. Тек тек буны. Шөз болдыра хакмара. Күз кадар тара. Мына бу. Агам келгеним түгөр алах. Кейне түстәр яз. Күз кадар тулан яны. Мына бу медальлар ки бу мында булган кирәк дигендерге. Ulah kumbar aku jasper. Jadi ngel betul, anda punya resial dalam hal ini. Betul, jadi ngel betul dia mana lihat aja mulai. Pasti ana asal kibip polah pada hutan hal. Hus mau betul mana ikis pasti ke uje onluk meja derga kaya tak. Dia nawar kadar kotak tu jauh polah kerja derga. Tu anda ulahan tu. Kalau dia resial lah, bermin. Dekasta mun usia kiri kemarau. Allah nurutum tu gas. Mun ko Allah pada itu dalam baharau. Kahal itu hibir kiri an jalan. Jangan gun. Maktau Allah syukur Allah orang tahajud mungkin hiji ni baharau.